Inverter genset ni menghasilkan elektrik stabil dan kuasa sebesar 10,000 watt, so boleh support banyak mesin komersial jaran serentak tanpa merosakkan mesin. Genset ni boleh buat turn start ataupun remote start. Sebab dia jenis inverter, bunyi dia sangat smooth dan dah bising. Dekat atas ni ada digital meter. Korang boleh tukar-tukar untuk tengok maklumat macam jam penggunaan, voltage dan sebagainya. Dekat bawah pula ada dua plug point 13A, satu soket industri bulat 16A dan siap ada USB port untuk charge phone. Berat genset ni lebih kurang 81 kg, tapi dia siap dengan 4 biji roda. Jadi seorang pun masih boleh tolak dan alihkan dengan senang. So kalau korang tengah cari inverter genset yang besar dan harga masih mampu milik dan berjenama Tokuden SR16000ISE ini memang salah satu pilihan yang patut tengok. Kalau berminat, sila hubungi kami SC Machinery. Mantap! Haha.